ibu yang paling zalim zaman dulu-dulu terkenal dengan sikap apa? Sikap zalim dan pemilih Dajjal. Oh, ya, betul. Pantang ada muzik pada hari yang tu. Saya dilahirkan pada 30 Januari 1970, berusia 47 dah. Kami tu 48. Ah, betul. Lahir di Johor Bahru, orang Johor tapi berkhidmat di Seremban. Berkhidmat dah 26 tahun. Intik 11 dah tua sangat. Okey, makanan kegemaran ialah lebih kepada buah-buahan yang sihat. Ada ke buah-buahan yang tak sihat? Ada. Apa dia? Gula tinggi, banana, anggur tu kandungan gula tinggi. Tu tak sihat. Gula tinggi sangat. Yalah, tak sihat lah. Anggur dengan banana, pisang ah. Tak, kau tak makan pisang? Okey. Saya allergic dengan rasa. Oh, bukan. Oh, allergic kalau makan pisang. Okey. Gula tinggi. Pisang apa tu? Pisang apa? Oh, pisang mas. Okey, okey. Yang ambil yang berapa pasal pemakanan, dia akan kaji lah. Kena negara di sini tak kami. Okey. Anggur pun tak bagus, manis sangat. So ambil yang Duyan Duyan. Habis tu tak seronok lah hidup kat dunia ni. Banyak benda tak makan. Makan sikit. Banyak. Okey. Bolehlah untuk makan beriri je tak. Sebab kira boleh sekarang ngambil berat kepada kesihatan wellness. Dia punya percentage staff yang penyakit yang agak kronik dah tinggi. Oh, okey. Kesedaran daripada segi pemakanan adalah punca dia. Benda macam jual produk pula. Okey, lepas terus. Dah habis dah. Oh, dah habis dah? Okey, baik. Terima kasih, Pak Dara.